Hai, assalamualaikum guys. Welcome to my channel. So, kepada yang baru datang ke channel saya, so korang kena subscribe sekarang. Kena subscribe itu percuma guys. So, haha, let's get started guys. Okay guys, pada video kali ni aku akan jadi seorang manager. Cih, adalah. Tapi simulation untuk jadi manager iaitu Football Master 2020. So, jom kita start game ni. Jom. Di depan dia ada Lewandowski dengan Aguero. Yang lain malas aku nak sebut. Asal ni anjay. Asal. Kita try lagi sekali. You have the link to an card to protect your account property, please link to an. Okay. Wow. Best gak? To be a champion. Wow. Select a star player as a cornerstone of your team. Lukaku, Gundogan, Pjanic, Jerome Boateng, Ivan Rakitic. Agak-agak siapa yang aku nak sign? Pjanic lah. Dia je lah. Okay, dia ni je. Pjanic. Apa? Messi ada tak? Oh my god, Messi ada. Jerman lah, Jerman. Create a team belong you. Siapa? Fadel, apa entah ni. Okay, Pjanic tengah. Okay. Kita letak daga. Okay. Hot and spicy. Okay, kita letak nama club the hot and spicy guys. The team has been formed, the bot is very satisfied with your performance. Go to claim reward from the bot now. Okay. Not bad. Okay, perlawanan pertama kita guys untuk jadi manager. Haha. Mana Pjanic? Okay, Pjanic ada. To start. Oh, dia main sendiri guys. Okay. Tak apa. Okay, dia bawa depan. Serangan pertama. Okay. Intercept pun baik. Okay, shoot. Padu gol dia guys. Okay, taktik. Okay, what did it? Tu taktik dia. Guys, cantik goal guys. What an amazing goal. I
the time dah habis, so dia sambung balik untuk second half, guys. Okay, dia buat substitute, guys. Close to two, guys. Gila lah. Oh, agak keras critical tu, guys. Agak keras juga. Oh, boleh tambah stamina. Sekarang kedudukan 3-0, guys. Overtime. Kemenangan pertama, guys. 3-0. Yeah, boy. Sambung. Okay. EXP. Okay. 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 Nak squad player super squad. Okay, siapa agaknya? Anthony Martial, guys. Anthony Martial. Okay, nice. Player MU masuk, guys. Okay. So, open it is Setubal. Go, go, go. Okay, okay. League E2. Okay. Jom kita main. Now we stop fighting and win it. Okay. Oh, missing leader. Sorry. Okay, perlawanan dah mula, guys. Oh, tackle keras. Okay, berjaya di intercept. Oh, okay. Tackle lagi. Sayang, sayang sekali. Kita buat it, what it. Tak boleh eh. Okay. Okay. Pas gagal, guys. Bad. Oh, dia diserang, guys. Oh, okay, good. Okay. Go, Anthony Martial, guys. Goal yang pertama untuk match ni. Tackle yang keras juga. Okay, berjaya di cross dan menjadi tangkap oleh keeper. Half time, guys. Dan second half dah pun bermula. Okay, kita guna wing, guys. Goal lagi, guys. Serangan pertama dah goal.
Dia kena guna booster. Di bahagian white telah diserang. Pas ke tengah, okey, berjaya di intercept. Long passing dia dibuat dan shoot. Oh, berjaya dihalang oleh keeper, guys. Berjaya dihalang. Cross. Oh, sayang sekali. Asal dah dia tukar ni. Siapa lah. Huh. Oh. Okay. Sudah. Mula rentak serangan. Okay. Shoot. Oh. Berjaya dihalang lagi, guys. Tidak kena. Gol. Cantik. Cantik sekali. Menang lagi, guys. 3-0 lagi, guys. Hahaha. Wow, ada mission untuk dapatkan Neymar, guys. Wow. Okay. Ada gift, guys. Dia kan guna jenis Scott. Scout Scott, aku dah tahu. Oh, GK, guys. Okay. Dia try yang ni pula. Siapa agak ya? Oh, guys, kita dapat dia ni, guys. Wow. Okay, nice. Okay, taktik. Go attack. Learn. Okay, what attack kita dah belajar. Okay, Pavard, guys. Okay, kita try. Kita nak dapatkan Pavard, kita kena kalahkan semua tim dalam liga ni, guys. Nampak senang. Nampak je senang, guys. Okay, tapi kita cuba, guys. Okay. Oh, serangan pertama dibatalkan. Dipatahkan, kan dibatalkan, guys. Tiba. Corner kick, guys. Apakah corner kick boleh gol?
Itu dia, ruang gol. Pemain baru yang masuk, guys. Terus menjadikan gol, guys. Okay. Kejap juga half time ni. Okay, tak apa, tak apa. Kita sama main. Tengok gol solo dia memang cantik, guys. Solo gol dia memang cantik. Memang tak menyesal lah kalau dapat dia. Ada tackle tadi. Okay, dia ni dah CFF. Lagi gas apa lagi CFF, guys? Apalah. Okay, jom. Okay. Okay. Serang, serang. Pemain baru masuk tadi tu dah ada. Okay, Martial depan. Okay, hat-trick, guys. First match dah terus jadi hat-trick hero, guys. Gila lah. Lima minit lagi, guys. Apakah bisa mereka menyerang? Oh, telah dipatahkan oleh barisan pertahanan. Full time, guys. 3-0, guys. Okay, kita dah akan pergi ke shop. Okay, apa yang ada dekat shop tu, saya tak tahu. Saya kit. Wow, ada sikit. Barcelona, Bayern, Juventus, MCT, Inter Milan. Okay, ada banyak lagi, guys. Nama dia MU Red Devil, guys. Dia tak guna Manchester United. Tak tahu tak kenapa. Okay, tak ada apa-apa dah. Kita tengok event. Okay, wheel. Oh, Dybala. Oh, kena top up, guys. Okay, guys, setakat je itu saja video saya untuk kali ini. So, guys, jangan lupa subscribe channel saya. Sebab subscribe itu percuma, guys. Tak perlu bayar pun.